Hai, apa khabar semua? Sihat-sihatlah hendaknya ya. Kali ini, kami bawakan top 10 pelakon 90-an paling cun pilihan Warung Cik Kia. Pastinya hiburan TV dan filem-filem dari era 90-an juga banyak meninggalkan kenangan manis buat kita semua. Filem Sembilu, drama Spektra, kumpulan For You to See, Feminine, panggung wayang Odeon, Federal adalah antara perkara-perkara yang sangat sinonim dengan era 90-an. Kita juga pasti tidak akan lupa pada wajah artis wanita jelita yang telah menyerikan dunia hiburan pada ketika itu. Ayo, mari kita saksikan senarai pelakon wanita 90-an paling cun, pilihan Warung Cik Kia. Tapi macam biasa, sebelum lanjut nonton video ini, jangan lupa tekan tombol subscribe, nyalakan loncengnya, like and share ke teman-teman ya. Selamat menonton! Number 10. Vanida Imran. Vanida binti Imran lahir 1 Oktober 1973 di Pulau Pinang. Ialah seorang pelakon, model dan pengacara wanita yang cukup terkenal dengan susuk ayu dan lemah lembutnya. Beliau dibesarkan di Kuala Lumpur dan menamatkan pendidikan menengahnya di Sekolah Konven Bukit Nanas. Beliau yang memiliki darah campuran India Muslim dan Jawa ini adalah merupakan bekas isteri kepada pelakon dan pemuzik Rashidi Ishak. Filem pertama yang dijayakan Vanida adalah filem Putera pada tahun 1995 bersama Joe Wings dan Irma Fatima, dan kemudian disusuli dengan filem-filem lain seperti Cinta Metropolitan bersama KRU, Badai Mantera dan Perempuan Melayu Terakhir. Kerjaya Vanida makin memuncak selepas tahun 2000 dengan pelbagai filem dan telemovie yang disertainya, serta tidak kurang juga pelbagai anugerah yang berjaya diraih. Nombor 9. Maizura Hamzah. Maizura binti Muhammad Hamzah, lahir 14 Januari 1973, adalah pelakon, penyanyi dan pengacara cantik manis kelahiran Singapura. Beliau mula mencipta nama di industri hiburan Malaysia melalui filem Jimmy Asmara pada tahun 1995, melakonkan watak Engku Noraini berganding dengan pelakon-pelakon hebat lain seperti Allahyarham Hani Mohsin dan Roshamno. Beliau kemudian muncul bersama Awi dalam filem Nafas Cinta pada tahun 1999. Setelah menyepi dari dunia lakonan, Maizura dikatakan bergiat aktif dalam bidang penulisan buku pendidikan agama untuk kanak-kanak. Nombor 8. Maria Farida. Datin Seri Maria Farida Atinza, lahir 28 Mac 1969 di Kuala Lumpur, ialah seorang pelakon, model dan ahli perniagaan wanita Malaysia yang sangat jelita dan kekal relevan hingga ke hari ini. Pelakon cantik ini mempunyai darah kacukan Melayu dan Filipina dan merupakan sepupu kepada aktor kacau arwah Badru Muhayyad. Filem yang mungkin mula meledakkan nama beliau adalah Bisikan Cinta pada tahun 1995. Antara filem lain yang terus menaikkan namanya selepas itu adalah My Spy, Scenario The Movie Episod 2, Datin Gairah dan pelbagai drama serta telemovies. Nombor 7. Norish Karman. Norish Karman atau nama sebenarnya Nur Ashikin binti Karman, dilahirkan pada 11 Mei 1974 di Singapura. Beliau mula mencipta nama di dunia hiburan Malaysia menerusi filem Sayang Salma pada tahun 1995 bersama pelakon Sidi Oraza dan Azhar Sulaiman. Antara filem lain yang dijayakannya selepas itu adalah Iman Alone dan Raja Melewar pada tahun 1998. Wajah cantik Norish juga sering muncul di kaca TV menerusi pelbagai drama seperti Spark You dan Love You Mr. Arrogant. Norish Karman pernah berkahwin dengan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Seri Menanti Negeri Sembilan, Datuk Hashimuddin Abdul Kadir, namun bercerai pada tahun 2008. Nombor 6. Ramona Rahman. Cik Siti Ramona binti Abdul Rahman atau lebih dikenali sebagai Ramona Rahman merupakan seorang bekas model dan pelakon wanita Malaysia
kacukan Jerman yang sangat digilai ramai pada era 90-an. Dilahirkan pada 22 Oktober 1966 di Petaling Jaya, gadis Mat Salleh ini telah mula muncul di layar perak menerusi filem Retribution pada tahun 1988. Namun namanya mula meletup selepas melakonkan watak Isabella dalam filem Fenomena pada tahun 1990 bersama Amy dan kumpulan rock terkenal Search. Filem-filem lain selepas itu adalah seperti Wanita Bertudung Hitam, Amok, Hanya Kawan dan Tarzan. Ramona telah berjaya menyandang anugerah pelakon filem wanita popular berita harian pada tahun 1991. Nombor 5. Era Fazira. Era Fazira atau nama sebenarnya, Fazira Wan Cik, lahir 9 Februari 1974 di Rawang, Selangor, adalah peragawati pelakon, penyanyi, pengacara dan penerbit yang tak perlu diperkenalkan lagi. Era merupakan penyandang gelaran Miss World Malaysia 1992, mewakili Malaysia ke peringkat antarabangsa yang diadakan di Botswana, Afrika. Bapa Era berketurunan Melayu yang berasal dari Bengkulu, Sumatera dan manakala ibunya adalah anak jati Selangor. Era mula terkenal menerusi lakonannya dalam filem Sembilu pada tahun 1994 dan kisah cintanya bersama legenda rock negara Dato' Awi dari kumpulan Wings. Beliau kemudiannya terus berjaya menerusi filem-filem lain seperti Maria Mariana, Tragedy Oktober, Gemilang dan juga karier nyanyiannya hingga digelar primadona yang masih relevan hingga ke hari ini. Nombor 4. Diana Yusof. Diana Yusof lahir 3 Januari 1967 di London, United Kingdom. Merupakan seorang pelakon wanita berdarah kacukan Melayu Switzerland yang terkenal pada era 90-an. Memulakan kerjaya hiburan profesional pada tahun 1990. Diana menjadi perhatian media menerusi watak lakonannya sebagai Mastura dalam filem Selubung yang melayakkan beliau menerima anugerah pelakon wanita terbaik di Festival Filem Malaysia ke-10. Beliau kemudian terus popular menerusi filem-filem lain seperti Abang 92, Ringgit Kasorga serta drama idaman pada tahun 1998 hingga 2001. Gadis jelita ini memiliki ijazah sarjana muda, perakaunan dan perdagangan dari sebuah universiti luar negara. Nombor 3. Nasha Aziz. Nasha Aziz atau nama sebenarnya Nur Aisyah Abdul Aziz dilahirkan pada 14 Mei 1971 di Kampung Pandan, Kuala Lumpur. Ialah seorang pelakon dan model jelita yang menguasai dunia lakonan Malaysia pada era lewat 90-an hingga pasca tahun 2000. Pernah mendapat julukan supermodel Malaysia, Nasha juga mempunyai pencapaian membanggakan dalam bidang lakonan termasuk memenangi anugerah nasional iaitu pelakon wanita terbaik Festival Filem Malaysia. Filem pertama beliau adalah Kad Cinta pada tahun 1995 dan kemudian Puteri Impian pada tahun 1997, Bara pada tahun 1999 serta banyak lagi. Nasha juga seringkali menjadi bahan cerita utama akhbar-akhbar utama Malaysia dalam beberapa siri kontroversi seperti Isu di Zaman Bapa Kandung, video rakaman curi CCTV dan juga pertunangan bersama aktor kacak Faizal Hussein. Nombor 2. Julia Rais. Yang amat berbahagia Cik Puan Julia Abdul Rais merupakan seorang bekas pelakon wanita Malaysia berwajah Pan Asian dan berdarah kacukan Melayu Inggeris yang terkenal pada era awal 90-an. Beliau dilahirkan di Kota Baru, Kelantan pada 19 Februari 1971 menerusi perkahwinan kedua bapanya Abdul Rais Yop yang juga bekas ahli lembaga pengarah Sri Jaya Kenderaan. Cik Puan Julia Rais mula muncul di layar perak menerusi watak pembantu dalam filem Isabella pada tahun 1990 yang turut dijayakan oleh Amy Search dan aktris Indonesia Nia Zulkarnain. Filem-filem lain selepas itu adalah seperti Hati Bukan Kristal, Mira Idora, Driving School, Nadia dan Suci Dalam Debu. Pada tahun 1991,
beliau telah berkahwin dan menjadi isteri kedua kepada Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah yang pada ketika itu merupakan Tengku Mahkota Pahang. Dan juara kita siapa lagi kalau bukan Sophia Jane. Datin Sophia Jane binti Hisham, lahir 14 Februari 1972 di London, ialah seorang pelakon dan bekas peragawati terkenal Malaysia era 90-an. Pelakon kacukan Inggeris dan Melayu ini dikenali menerusi filem-filem popular lakonannya termasuk Harry Boy 1982, Kekasih Awal dan Akhir 1993, Perempuan Isteri dan ... 1993 dan Sayang Salma 1995. Beliau juga telah menerima beberapa anugerah seperti bintang paling popular berita harian 1993, pelakon TV wanita popular 1994 dan pelakon wanita terbaik drama anugerah skrin 2007. Sophia juga bekerjasama dengan kumpulan Spring yang sedang popular ketika itu dengan membintangi beberapa video muzik mereka dari tahun 1993 hingga 1995. Sophia Jane telah berkahwin dengan ahli perniagaan Datuk Mior Zain Azman Muhammad Taib pada 9 September 1995. Demikianlah senarai top 10 pelakon 90-an paling cut pilihan Warung Cik Kia. Lain-lain artis yang worth mentioning tetapi tak dapat dimasukkan dalam senarai tadi adalah Aida Rahim, Lili Patra, Nina Jurin, Mas Anizan, Ida Nerina, Amy Mastura dan Wilma Muhammad. Jika anda rasa ada nama-nama lain yang patut kami senaraikan, sila tinggalkan di ruangan komen dan jangan lupa tolong like, share dan subscribe ya. Terima kasih.